Banyak malam kita nak ceramah, malam ni saya tak mau ceramah. Saya nak nyanyi. Rakyat semua makan di Megi, Najib tipu kita lagi. Saya mewakili Partai Islam, PAS. Kami telah memutuskan pada 13 April yang lalu bahwa kami akan membantu habis-habisan untuk kemenangan calon Pakatan Rakyat yang diwakili oleh Parti Keadilan di Pematang Pau. Calonnya ialah calon daripada Parti Keadilan. Ahli-ahli dan penyokong PAS daripada Perlis, Kedah, Pulau Pinang, Perak diarahkan untuk tumpu berkempen untuk memenangkan calon kita di Pematang Pau. Lain-lain negeri akan tumpu untuk memenangkan calon kita di Rompin. Kedua-dua tempat ini kita akan mencapai kemenangan. Saudara yang dihormati sekalian, kemenangan di Pematang Pau cukup penting. Lonjakan untuk kita ke Putrajaya. Sekarang ini yang tidak suka kepada Najib dan BN bukan hanya kita, seluruh Razali Hamzah. Saya nak guna nama ku Tengku Razali untuk himpunan satu Mei, minta batal GST. Dia kata gunalah nama saya. Memang GST ini wajib dihentikan sekarang kerana kerajaan belum bersedia. Tiba-tiba mereka telah menindas rakyat. Bahkan kalau saya kuat, saya akan bersama Tengku Razali, Dr. Mahathir ini UMNO. Kalau UMNO pun tak suka GST, takkan rakyat Pematang Pau suka? Tanda tak suka itu terjemahkan dalam memangka calon kita Parti Keadilan Simbol Mata pada 7 hari bulan Mei nanti, boleh? Kita akan bertemu siang dan malam. Bukit kita daki, payah kita turun. Celah-celah lorong kita akan masuk. Kita akan ketuk semua hati-hati penghuni. Kita akan lihat majoriti yang lebih besar di Pematang Pau untuk Pakatan Rakyat. Lonjakan kita untuk kita capai Putrajaya. Beliau akan datang. Sekian, Razali.